Sarito projek kita buat telagai. Telagai ya. Nanti jadi buat trombol. Okey, ngam. Okey, kita berjalan. Kita jalan. Itu kita berangkat dari Kota Jaya. Untuk jalan ke nama tu telagai. Macam mana? Ya. Jalan FSC Batak. FSC Batak. Jalan lancar. Dalam 20 minit dah time dia. 20 minit dah. Coba kita Sarito. Pemandangan dari atas bukit nama tu. Ada bukit Telagai. Telagai. Ada kita ketut bisi sengkuat. Nazar kia ada. Okey, udah kian tu. Video tu, cak dah tu. Nak main pasok kia cikgu? Masuk dalam tu. Dia tu pukul Apa? 7.16 minit. Hari besi berkilat. Letih ni. Ke komando. Kenit.
pernah benefit. Dah kita start buat kama mai teh. Control because of you, babe. I lose control when you look at me like this. Something in your eyes that is saying tonight I'm not a child anymore. Just open the door to a new exciting life. I lose control when I'm close to you, babe. I lose control. Asa layak tuasa rindu ketegal saru anak penemu. Nuannya bak merah mandam dada. Aku terpaksa ke jalan. Kau tua bertunding bergagai. Aku harap ke adilan ambai. Berbalik ni kau mulai. Aruya hujan banget balasau rindu. Bagai teliti air mataku. Oh, benar amat sabar aku nyenang. Seluruh hati mandiat na'alah aku. Nyemanu ambisi terpaksa ke jalan. Bekau tua bertundi bergagai. Aku harap ke adilan ambai. Berbalik ni kau mulai. Oh, aku meruan bakatu. Siang malam aku nganti itu. Nuanda diganti aku. Hidup matiku sayang selalu. Nyemanu ambisi terpaksa ke jalan. Kau tua bertundi bergagai. Aku harap ke adilan ambai. Berbalik ni kau pulai. Pedis. Apa? Anak hati lagi. Okay, tak nak sih. Mas balas tu dari mana?
Yang main tak tikau betul rega 2000 lebih. Material nak gamak lah.